Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah yang diterbitkan oleh Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-38. Dalam siri yang lalu, kita memperbahaskan penghujung daripada kisah peperangan Badar yang menyentuh tentang masalah harta rampasan perang dan juga tentang hukum mereka orang-orang yang ditawan. Saya jelaskan panjang lebar berkenaan dengan masalah mereka orang-orang yang ditawan itu, perbezaan pandangan yang berlaku antara baginda Rasulullah dan juga Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang mempunyai satu pandangan yang berbeza dengan apa yang dilihat dan dipandang oleh Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa radhah. Dan juga saya jelaskan juga bagaimana pembenaran dan juga Allah subhanahu wa ta'ala yang meluruskan di antara dua pandangan itu, dan saya jelaskan panjang lebar berkenaan dengan masalah hukum nasikh dan juga mansukh. Dalam hukum baik itu antara Quran dengan Quran atau Quran dengan hadis. Berkenaan dengan masalah harta rampasan perang. Sebelum kita memulai memperbahaskan tentang hukum harta rampasan perang, mari kita bersama-sama terlebih dahulu berdoa. Moga-moga kelas kita ini adalah mendapatkan barakah dan juga rahmah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim wa tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wa al-ifada wa al-istifadah wa al-hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Berkenaan dengan harta rampasan perang, Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan Al-Quran dalam surat Al-Anfal. Yas'alunaka 'anil anfal, qulil anfalu lillahi war rasul. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad, tentang Al-Anfal, yakni harta rampasan perang. Qul al-anfalu lillahi war rasul. Katakan bahwasanya al-anfal itu adalah milik Allah dan juga Rasulnya. Hendaklah kamu takut kepada Allah dan mendamaikan perselisihan yang terjadi di antara kamu, dan hendaklah kamu taat kepada Allah dan Rasulnya bila mana kamu mengaku beriman. Sesungguhnya orang-orang yang beriman bila mana disebut nama Allah akan gerun hati-hati mereka. Dan bila mana dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, akan semakin bertambah iman mereka, dan hanya kepada Tuhan mereka bertawakal. Ayat ini turun adalah ketika berlaku perselisihan di antara para sahabat Nabi yang menuntut hak masing-masing. Sebahagian daripada mereka menuntut hak daripada harta rampasan perang itu lebih daripada yang lain, disebabkan oleh kerana mereka yang turun ke medan perang untuk berperang. Sementara sebahagian yang lain itu berada di sekeliling baginda Rasulullah dalam peperangan Badar itu, ketika baginda berada di atas arish, tempat untuk baginda memandang, melihat bagaimana perjalanan peperangan itu, mereka sebagai pengawal kepada baginda Rasulullah. Yang turun di medan perang dan berperang melihat mereka lebih berhak, lebih berbandingkan kepada mereka yang berada melindungi, menjaga Rasulullah. Perbezaan ini adalah bukan dinilai sebagai mereka itu adalah mempertikaikan tentang hal dunia.
tidak dipandang seperti itu, tetapi lebih cenderung untuk dikatakan bahwasanya yang berlaku itu adalah menuntut apa yang menjadi hak kepada mereka. Menuntut hak, dia berbeza dengan seseorang yang melihat hanya daripada segi kebendaan sahaja. Tidak, tapi yang namanya hak, tak kira itu kebendaan atau bukan, maka hak adalah tetap hak yang perlu diserahkan dan diberikan kepada Tuhan empunya hak. Maka dalam hal ini mereka para as-sahabah wa ta'ala kepada 5 golongan, di antaranya adalah untuk Allah dan Rasulnya, dan juga untuk ahli keluarga baginda Rasulullah, dan untuk kaum fuqara, dan juga al-masakin, dan juga anak-anak yatim. Ini adalah yang berkaitan dengan harta rampasan perang yang pada akhirnya mereka kaum muslimin akur dengan apa yang sudah diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tak seorang pun daripada mereka yang tidak puas hati dengan apa yang sudah ditentukan dan diputuskan oleh Allah mengenai harta rampasan perang. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana saya janjikan dalam kelas yang lalu, bahwasanya pada hari ini, pada siri yang ke-38 ini, kita ingin memperbahaskan berkenaan dengan peperangan Bani Qainuqa atau pengkhianatan Bani Qainuqa. Bani Qainuqa adalah salah seorang daripada 3 puak Yahudi yang hidup berhampiran dengan kota Madinah. Yang pertama adalah Yahudi Bani Qainuqa, Yahudi Bani Quraidah, dan juga Yahudi Bani An-Nadhir. 3 puak Yahudi ini mempunyai perkampungan yang berhampiran dengan kota Madinah. Terdapat satu puak Yahudi yang agak jauh daripada kota Madinah yang dikenali dengan Yahudi Khaybar, yang agak jaraknya agak jauh daripada kota Madinah, tapi mereka adalah juga merupakan bangsa Yahudi juga. Pada 3 puak Yahudi ini, baginda Rasulullah SAW sebagaimana dalam perjanjian yang dipersetujui pada awal hijrahnya baginda Rasulullah antara baginda Rasulullah dengan kaum Yahudi, atau yang dikenal dengan piagam Madinah, menentukan beberapa perkara yang telah disepakati oleh kaum muslimin dan juga oleh puak Yahudi ke atas beberapa perkara yang menjadikan satu perjanjian yang tidak boleh untuk dinodai ataupun dikhianati. Apa yang berlaku kepada Yahudi Bani Qainuqa adalah melanggar, mengkhianati kepada salah satu isi kandungan perjanjian yang ada di dalam piagam Madinah antara kaum muslimin dengan bangsa Yahudi. Maka dalam hal ini, Syekh Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti dalam kitabnya Fiqhus Sirah ini menceritakan dan menukil kata-kata daripada Ibnu Ishaq, penulis sirah, yang menceritakan bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika masuk ke pasar Yahudi Bani Qainuqa, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengumpulkan mereka kaum Yahudi dan menyeru kepada mereka, ya ma'syaral Yahud, wahai bangsa Yahudi, احذروا من الله عز وجل مثل ما نزل بقريش من النقمة. Hendaklah kamu berhati-hati daripada hukuman yang boleh diturunkan oleh Allah kepada kamu seperti mana hukuman yang diturunkan oleh Allah kepada kaum Quraisy. Yakni yang dimaksudkan kaum Quraisy adalah kekalahan yang mereka alami pada peperangan Badar. Baginda menyambung, wa aslimu فَإِنَّكُمْ قَدْ عَرَفْتُمْ أَنِّي نَبِيٌّ مُرْسَلٌ. Hendaklah kamu, wahai bangsa Yahudi, masuk Islam, kerana kamu semua menyadari bahwasanya aku ini adalah Nabi yang diutus oleh Allah. تَجِدُونَ ذَلِكَ فِي كِتَابِكُمْ وَفِي أَهْدِ اللَّهِ إِلَيْكُمْ. Kamu mendapati akan kebenaran atas kenabianku dalam kitabmu dan juga di dalam janji Allah yang telah
engkau mengambil janji itu, yakni janji untuk beriman kepada Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang dimaksudkan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nabi menyampaikan perkara yang sedemikian oleh kerana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menyadari bahwasanya mereka kaum Yahudi tahu kalau Nabi Muhammad itu adalah Nabi yang ada dalam kitab mereka dengan sifat-sifat yang telah disifatkan oleh Allah dalam kitab At-Taurah. Beberapa kaum Yahudi telah membuktikan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan sebahagian daripada mereka masuk Islam seperti Abdullah ibn Salam dan juga seperti Zaid ibn Sa'na, yang masuk Islam itu setelah mereka membuktikan kebenaran Nabi Muhammad melalui sifat-sifat yang ada dalam kitab Taurah, dan mereka pun menguji akan kebenaran sifat itu ada pada pribadi baginda Rasulullah. Setelah mereka mengujinya, baru mereka memeluk kepada agama Islam. Bahkan dalam kata-kata Abdullah ibn Salam ketika ditanya oleh Sayyidina Umar bin Khattab tentang pengetahuannya akan Nabi Muhammad, Abdullah bin Salam mengatakan, saya kenal kepada Nabi ini adalah seorang Nabi melebihi daripada kenalnya saya kepada anak saya sendiri. Yakni disebabkan oleh kerana kenabian Nabi Muhammad ini yang memberitahukan Allah dalam kitab At-Taurah dan begitu jelas. Adapun anak saya tak tahu apa di sebalik yang dilakukan oleh isteri saya, kata Abdullah bin Salam, apakah baginda nubuwah, yakni macam cop tanda penutup kenabian yang ada di antara dua bahu bahagian belakang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Salman Al-Farisi ketika mendengar akan datangnya Rasulullah berhijrah daripada Mekah ke Madinah, menguji dengan 3 perkara tadi, datang membawa korma dan memberitahukan ini adalah zakah. Nabi tidak mengambil dan diberikan kepada sahabat. Kemudian kali yang kedua datang, Salman membawa korma, memberitahukan ini adalah hadiah, maka Nabi mengambil dan memakannya. Yang ketiga adalah Salman dapat melihat akan tanda kenabian Nabi Muhammad SAW yang dikenal dengan khatamun nubuwah berada di antara 2 bahu baginda Rasulullah. Barulah Salman Al-Farisi memeluk kepada agama Islam. Kenalnya Salman kepada 3 sifat itu adalah daripada kaum Kristian, yang mereka juga adalah merupakan Bani Israel, satu rumpun dengan Yahudi. Hanya saja perbezaannya adalah Yahudi itu dinisbahkan kepada agama yang dibawa oleh Nabi Musa. Kristian itu adalah dinisbahkan kepada agama Nabi Isa yang merupakan pelengkap kepada agama yang dibawa oleh Nabi Musa alaihissalam. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan demikian baginda Rasulullah dengan bukti-bukti yang ada pada mereka itu, kalau mereka itu tahu bahwasanya Nabi Muhammad itu adalah Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi memberitahukan, sesungguhnya kamu tahu kalau aku ini adalah Nabi yang diutus oleh Allah. Islamlah kamu, atau hendaklah kamu memeluk kepada agama Islam, agama yang aku bawa, sebelum datang kepada kamu hukuman dari Allah, seperti mana hukuman itu datang kepada kaum Quraisy yang kalah dalam peperangan Badar. Maka mereka kaum Yahudi di pasar itu mengatakan, ya Muhammad, innaka tara anna ka qaumik. Wahai Muhammad, adakah kamu melihat bahwasanya kami ini seperti kaum kamu, yakni bangsa Quraisy yang kalah dengan kamu ketika berperang? La yaghurrannaka annaka laqita qauman la ilma lahum bil harbi fa asabta fursah. Inna wallah la in harabtana la ta'lamunna anna nahnu annas. Wahai Muhammad, adakah kamu melihat saya ini atau kami ini macam kaum kamu itu, yakni orang Quraisy? Jangan engkau terpedaya dengan prasangka saudaranya. Kalau begitu, kenapa kamu tidak beriman kepada Nabi itu kalau kamu tahu dia adalah seorang Nabi? Maka saudaranya itu mengatakan, tidakkah kamu melihat kepada kaum kami, yakni bangsa Yahudi, bangsa mereka sendiri,
yang memuliakan kepada kami, yang memihak kepada kami, yang cenderung kepada kami. Pada masa yang sama mereka itu pun juga memusuhi kepada Nabi itu. Kalau aku beritahu kepada mereka Nabi itu adalah Nabi yang benar, maka mereka itu kaum kami yakni akan memusuhi kepada kami, tidak akan memuliakan kepada kami, tidak akan memberikan kepada kami, maka kita ikut juga apa yang mereka mahu. Demikian kata saudara Qaus. Maka Qaus telah mendengar apa yang dikatakan oleh saudaranya itu. Dia datang dan mengucap 2 kalimat syahadah, beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang awalnya Qaus bin Alqamah tak tahu kalau itu Nabi yang sebenar, yang tahu adalah saudaranya. Akan tetapi hidayah mendahului kepada Qaus ibn Alqamah untuk beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian hidayah itu adalah merupakan rahasia Allah Subhanahu wa taala, akan diberikan oleh Allah kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga kita termasuk daripada orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah dan juga taufik, sehingga penghujung akhir hayat kita sentiasa diberikan hidayah dan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang disampaikan oleh kaum Yahudi itu adalah merupakan tanda kedengkian mereka kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kedengkian itu adalah lahir daripada ditunjukkan dengan tidak merasa puas hati dengan kemenangan yang diraih oleh kaum muslimin pada waktu itu. Makanya mereka itu Yahudi Bani Qainuqa mengatakan, kamu ini wahai Muhammad masa berperang di perang Badar itu kamu berperang dengan orang yang tak punya keahlian dalam berperang, tapi kalau kamu berperang dengan kami engkau akan tahu macam mana kami berperang. yakni tidak senang dengan kemenangan yang diraih oleh Nabi SAW. Hasad dengki dengan nikmat yang didapat oleh Nabi SAW. Demikian sifat orang-orang Yahudi. Disebutkan oleh Ibnu Hisham dalam kitabnya Sirah Ibn Hisham tentang riwayat yang disandarkan kepada Al-Bara' ibn Ma'rur, pernah mengatakan kepada kaum Yahudi agar supaya mereka itu beriman kepada baginda Rasulullah sebagaimana mereka dahulu war-warkan kepada orang-orang Ansar agar supaya orang-orang Ansar itu bersiap sedia menghadapi kaum Yahudi, yang bila mana datang seorang Nabi yang kaum Yahudi akan beriman kepada Nabi itu, maka kaum Yahudi bersama dengan Nabi itu akan memerangi kepada orang-orang Ansar yang dulunya adalah dikenal dengan bangsa Aus dan juga Khazraj. Dahulu kaum Yahudi bila mana ingin berperang, mereka mengatakan bahwasanya kalau datang Nabi akhir zaman yang kami akan beriman dengannya, kami akan perangi kamu semua. Macam mana peperangan yang berlaku dalam peperangan memerangi kepada bangsa Iram, yakni bangsa di zaman dahulu yang dibunuh ramai dan kekalahan dialami oleh mereka. Maka suara itu sentiasa didengar oleh kaum Ansar yang pada akhirnya pun kembali kepada tajuk masalah hidayah. Orang Ansar yang awalnya tak kenal kepada baginda Rasulullah tahu tentang Rasulullah melalui berita-berita disampaikan oleh kaum Yahudi yang mengenali tentang kenabian Nabi Muhammad SAW, tapi yang beriman adalah bangsa atau golongan yang tak kenal sebelumnya kepada Rasulullah, yaitu golongan Ansar, yang pada akhirnya mereka beriman terlebih dahulu. Kaum Yahudi yang awalnya kenal kepada baginda Rasulullah tidak beriman kepada baginda Rasulullah. Demikian rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam memberi hidayah kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Al-Bara' ibn Ma'rur ketika mengajak kepada kaum Yahudi itu untuk beriman, maka kaum Yahudi itu mengatakan bahwasanya orang yang kamu sangka itu adalah Nabi, penutup para Nabi, sebetulnya bukan itu yang kami maksudkan, bukan dia adalah yang kami tunggu. Kata kaum Yahudi mengatakan kepada Bara' ibn Ma'rur. Maka salah seorang bernama Sya'as ibn Qais, salah seorang bangsa Yahudi, melihat bagaimana ini kaum muslimin
hidup mesra antara Aus dengan Khazraj yang lebih daripada 100 tahun bermusuhan satu dengan yang lain, saling membunuh satu dengan yang lain, bahkan banyak nyawa yang terbunuh daripada perang saudara antara bangsa Aus dengan Khazraj. Maka setelah baginda Rasulullah berhijrah ke Madinah, didapati mereka Aus dan Khazraj dipersaudarakan oleh baginda Rasulullah bersama dengan kaum muslimin. Nampak mereka ini hidup selesa, mesra, tentram. Kehidupan mesra mereka itu nampak kepada bangsa Yahudi yang tak puas hati melihat kemesraan, kenyamanan, persaudaraan yang ada pada kaum muslimin. Maka Sa'ash ibn Qais ini menghantarkan satu orang, kau pergi sana kepada orang-orang yang duduk di sebelah situ. Terdapat satu grup yang duduk antara Aus dengan Khazraj. Aus dan Khazraj ini adik-beradik. Dahulu yang keturunannya adalah yang dikenali dengan keturunan daripada Aus dan juga keturunan daripada Khazraj yang menjadi bangsa Al-Ansar atau menjadi gelaran Ansar yang diberikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika antara Bani Aus dan Khazraj duduk bersama mesra, seorang Yahudi bernama Sya'as bin Qais ini tak puas hati tengok mereka itu hidup seronok, hidup berdamai, hidup bersaudara, tak puas hati. Justru ingin mereka bergaduh. Maka Sya'as bin Qais menghantarkan satu orang untuk menjadi batu api kepada Aus dan juga Khazraj, dengan satu orang dihantarkan dan diberi upah agar supaya satu orang ini duduk bersama dengan mereka dan mengungkapkan cerita atau syair-syair yang mengingatkan mereka kepada kisah hitam yang sudah berlaku di masa silam, supaya mereka mengingat kembali kepada sejarah hitam yang berlaku antara Aus dan Khazraj dalam sebuah peperangan yang dikenali dengan peperangan Bu'ath. Maka seorang itu pun dibayar datang ke situ duduk, maka dia cerita pun tentang peperangan Bu'ath, yang mana dalam peperangan Bu'ath itu ramai daripada orang-orang Khazraj yang dipantai oleh Aus. Maka pada waktu itu mula naik jiwa kemarahan pada orang-orang Khazraj kepada Aus, kerana mengingat sejarah hitam yang sudah berlaku di masa silam. Maka mereka atau dua golongan ini yang sebentar tadi mesra hidup elok berseronok satu dengan yang lain, satu orang menjadi batu api, mengingat akan masalah yang sudah berlaku di masa silam, mula naik emosi marah mereka satu dengan yang lain, yang pada akhirnya mereka satu dengan yang lain adalah bersiap sedia untuk saling berbunuh satu dengan yang lain. Maka mereka mengatakan, perjanjian ini atau pertemuan antara kami dengan kamu, yakni antara Aus dan Khazraj, akan diteruskan pada waktu esok untuk berperang. Maka perjanjian itu untuk berperang pada keesokan harinya atau saling berbunuh pada keesokan harinya. Berita itu sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang, kemudian baginda memanggil kepada mereka, abi da'wal jahiliyati wa ana baina adhhurikum, adakah kamu wahai Aus, wahai Khazraj, membawa syiar atau dakwahan bangsa jahiliyah, sementara saya masih ada di tengah-tengah kamu setelah Allah subhanahu wa ta'ala memberikan hidayah kepada kamu tentang agama Islam, setelah Allah memberikan kepada kamu kemuliaan dengan Islam, setelah Allah subhanahu wa ta'ala telah menyelamatkan kamu daripada perkara-perkara jahiliyah, dan Allah subhanahu wa ta'ala mengangkat derajat kamu daripada kekufuran, dan Allah sudah menyatukan hati-hati kamu sesama dengan kamu dan dipersaudarakan antara kamu. Adakah dengan dakwah jahiliyah itu setelah Allah bagi nikmat kepada kamu, kamu nak bangkitkan balik perkara itu? Demikian teguran Nabi SAW, yang pada akhirnya mereka itu menyadari akan nasihat Rasulullah SAW, dan mereka menyadari bahwasanya apa yang berlaku itu adalah merupakan itharah, yakni perasaan emosi yang lahir atau marah yang lahir daripada gangguan syaitan. Barulah mereka itu menyadari setelah diingatkan oleh baginda Rasulullah, dan mereka saling berpelukan satu dengan yang lain,
saling memaafkan dan menyadari akan apa yang berlaku di antara mereka itu adalah satu kesalahan yang besar. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tengok bagaimana hasad dengki seorang Yahudi dan bagaimana seorang itu boleh menjadi sebab permusuhan dan pertumpahan darah antara dua kelompok yang besar bila mana yang disentuh itu adalah hawa nafsu atau emosinya. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya itu memberikan penawar. Tawaran itu atau penawar itu adalah, adakah kamu akan mengangkat syiar jahiliyah, yakni saling membunuh, sementara saya ada di tengah-tengah kamu, kata baginda Rasulullah. Dan selagi Rasulullah ada di tengah-tengah kamu, dakwah jahiliyah akan terangkat. Demikian perselisihan yang terjadi antara umat Islam di zaman sekarang ini adalah tegakkan makna wa ana baina dhahranaikum. Sesungguhnya saya ada di tengah-tengah kamu. Tegakkan kewujudan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tengah-tengah kita bersama dengan orang-orang yang kita berselisih dengannya. Apa yang agaknya Rasulullah inginkan daripada kita akan perselisihan yang terjadi antara kita dengan orang lain, baik dalam skup yang kecil ataupun skup yang besar. Tetap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan jalan yang persis benar untuk kita dapat sampai kepada kebenaran atas perselisihan yang terjadi antara sesama kita. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kisah tentang pengkhianatan Yahudi Bani Qainuqa belum selesai pada siri kali ini. InsyaAllah saya akan sambung pada siri yang akan datang untuk kita jelaskan apa sebab pengkhianatan Yahudi Bani Qainuqa yang akhirnya diusir oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita nantikan insyaAllah pada siri yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.